audio penonton, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, hari ini hari yang ke-10 kita menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Mudah-mudahan ya ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya meletakkan kita sebagai ibadul muttaqin, hamba Allah yang bertakwa. Kemudian salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya kepada keluarga, sahabat serta pengikut-pengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tajuk yang akan kita bincang sebagaimana yang telah disampaikan oleh juru hebah kita tadi, yaitu bulan Ramadan mendidik akhlak supaya kita menjadi insan yang berakhlak mulia. Puasa tentunya mengajar kita, mendidik kita supaya kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya merasa satu nasib, satu penanggungan, sama rasa. Ini ajaran ibadah puasa kepada kita. Jadi di antara sekian banyak rahasia atau akhlak yang tersembunyi dalam melaksanakan ibadah puasa, maka saya ambil satu di antaranya ialah menjadi puasa membentuk pribadi untuk menjadi insan yang penyayang, insan yang pemurah. Oleh kerana itu, karena kita tahu bahwasanya puasa itu, tuan-tuan dan puan-puan, adalah lapar. Jadi dengan kita berlapar, kita diingatkan kepada saudara-saudara kita yang miskin, yang mereka lapar bukan macam kita lapar. Kalau kita lapar baru 13 jam. Betul. Nanti lepas 13 jam ada lagi yang akan dimakan. Macam-macam lagi tu. Macam-macam yang diletakkan juadah sehingga kebungkayangan. Itu yang kita takutkan. Tapi orang yang miskin bukan saja dia lapar satu hari, bahkan berminggu-minggu, berbulan-bulan, ada yang bertahun-tahun, ada yang sepanjang hayat sentiasa lapar. Oleh kerana ini, yang demikian maka kita umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diberikan Tuhan kemampuan supaya berhati rendahlah, menjadi pemurah, menyayangi mereka yang dalam keadaan yang sedemikian, yang susah. Oleh kerana itu supaya terjadi hubungan adalah baik, yang miskin menghormati yang kaya, yang berada, yang berkemampuan, dan yang berkemampuan menyayangi yang kurang berkemampuan dengan menghulurkan bantuan, jadi pemurah. Jadi itulah didikan puasa kepada kita supaya kita ini menjadi orang pemurah, orang pemeduli. Jangan jadi orang yang sebaliknya orang karet. Karena orang pemurah ni dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ada pernah menjelaskan kullu subuhin, tiap-tiap subuh, waktu subuh, yanzilanil malaikah, turun dua malaikat dan berdiri di depan pintu rumah kita. Yang satu berdoa, Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Allah, datangkanlah kepada orang yang membelanjakan hartanya ganti yang segera. Yang satu lagi berdoa, Allahumma ati mumsikan talafa, ya Allah, berikanlah kepada orang yang mumsik. Mumsik tu penggenggam. Penggenggam tu karit. Karit lah. Karit, bakhil bin kedekut. Orang yang macam tu
ya malaikat memohon kepada Allah, Allahumma ati mumsikan talafa, ya Allah berikanlah kepada orang yang karit ya kemelaratan. Jadi biasanya orang karit itu adalah orang yang melarat. Jadi berbincang tentang karit ni memang dilarang dalam Islam. Memang tidak ada orang yang karit ni ya dalam keadaan ya kehidupannya senang lenang atau bahagia. Bahkan dalam keadaan karit ni ya sifat orang karit ni yang saya lihatlah bukan sahaja dia karit kepada orang lain, tidak mau membantu kepada orang lain. Pada dirinya pun dia karit. Dia nak cari untung dirinya tapi menyusahkan untuk dia. Contohlah, ini tidak ada di dalam sejarah dan ditulis dalam kitab-kitab dan di akhbar, tapi terjadi masa saya dulu masih sekolah lagi. Jadi ada seorang hamba Allah yang terkenal di seluruh daerah itu, memang jadi ristaan orang tu. Jangan macam Syanu. Tu orang yang berkemampuan. Bahkan digelar lagi di sana toke tu. Jadi pernah satu hari dia beli songkok. Ini orang karet ni. Dia beli songkok di kedai. Lalu ditanyanya yang menjual tu pula orang Tionghoa pula, Cina jual songkok ni. Lalu dia tanya, ini berapa harga? Katanya untuk kanak-kanak sekian, untuk dewasa sekian. Dicuba-cuba songkok itu semua. Ya ada yang ngam. Yang ini berapa harganya? Ya sama aja. Ini yang besar ni berapa harganya? Sama aja. Ya size 21, 20, 23, 24, 25. Sama? Sama harganya. Apa katanya? Bodoh engkau. Berniaga ya sama yang besar dengan kecil. Dia pula yang menasihatkan. Nasihatkan. Sekali apa katanya? Biar ku ambil yang besar ni supaya engkau rugi. Ambillah kata yang menjual. Lalu diambilnya size yang paling besar. 25. Supaya dia dapat untung ni doktor. Supaya dapat untung pasal yang besar. Rasa rugi. Sekali pakai songkok tu. Udah songkok bukan lagi dah muat. Depan lebih, belakang pun lebih. Kebesaran. Akhirnya asalkan dia pakai, ya kalau datang angin berpusing songkok. Songkok berpusing macam songkok orang kalah judi. Akhirnya kalau sembahyang asal rukuk, boom, jatuh. Akhirnya apa dia buat? Dia pun ada cara lagi. Dia ambil beli tuala kecil, dibeli di kepala. Baru masukkan songkok. Baru masukkan songkok, ngam. Cuma yang hebat lagi, ya penipuannya. Katanya apa? Bila ditanya orang, kanak-kanak masa kami suka tanya, Wak, kami panggil itu, Wak ni kenapa berserban di dalam songkok? Tidak, Wak bukan berserban. Ngapa? Wak sakit kepala. Itu sebutnya lagi, ditipunya lagi, ya bohong lagi. Padahal songkok tu memang indah ngam. Berpusing macam tu. Jadi alasannya. Jadi alasannya tu. Tapi alasan tu tak betul. Merugikan diri sendiri. Itulah sifat orang yang karit. Itu contoh yang menarik dibawakan oleh doktor. Sebelumnya ni doktor, sebelum kita menyambung kembali, kita ada pendapat daripada orang ramai mengenai tajuk kita Ramadan, bulan mendidik akhlak. Saksikan bersama. Dalam bulan Ramadan memang mendidik akhlak sama ada orang dewasa ataupun kanak-kanak. Boleh melatih murid-murid dari segi bersabar, ada tolong-menolong di sana. Kalau saya lah dari segi belajar dari semasa bulan Ramadan, menasihatkan mereka jangan terlalu aktif. Banyakkan kalau bolehlah mengamalkan membaca kah. Kami guru-guru andang ada sudah plan kami itu untuk pelan-pelan menuju ke sana. Kalau kita ni kan mau macam bagi tahu pasal tadi baca bismillah, sekian-sekian lah. Bila di bawahnya tu sekarang baru kita ni mengajar
perlahan-perlahan tentang itu tu apa yang kita cakap itu akhlak. Ya, itu kita saksikan bersama sebentar tadi antara pendapat orang ramai mengenai dengan tajuk kita, dan kita memang mengetahui di bulan Ramadan Al-Mubarak ini, bulan yang penuh dengan keberkatan ini, banyak yang boleh kita ni perbaiki. Bulan yang memberi peluang kita ni untuk memperbaiki dari segi perangai umpamanya. Dan antara lain juga amalan-amalan sunat yang dianjurkan untuk kita ni memperbanyakkan seperti yang Ustaz nyatakan tadi, sedekah ni Ustaz. Mungkin ada perkara lagi yang boleh kita ni sambung dalam selain daripada karet tadi ni, Doktor. Tentunya lawan dari karet itu adalah pemurah. Itulah yang saya sebut tadi. Kalau orang karet ni dia mencari keuntungan untuk dia saja. Walaupun kadang walaupun merugikan dia. Oleh kerana itu puasa melatih kita menjadi orang yang pemurah, suka menolong. Saya sependapat apa yang disampaikan oleh dua orang yang ditemu bual tadi, bahwasanya kita disuruh bertolong-tolongan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Bertolong-tolonganlah kamu dalam melakukan takwa, ketaatan kepada Allah, dan jangan bertolong-tolongan tentang melakukan perkara yang membawa kepada dosa. Oleh kerana itu, puasa melatih kita menjadi insan yang pemurah, suka menolong. Kerana dalam hadis Nabi pun sebut Nabi, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Siapa orang yang meluluskan hajat saudaranya, memudahkan keperluannya, tolong dia, maka Allah akan menolongnya. Menolongnya di mana? Di dunia dan di akhirat. Di akhirat nanti ada yang tolong kita, Allah menolong. Kenapa? Karena kita menolong saudara-saudara kita, kawan-kawan kita di dunia. Jadi oleh karena itu, baik yang ada di pejabat ataupun di mana-mana tempat, dan begitu juga kepada anak-anak kami yang berada di sekolah-sekolah atau di perguruan tinggi, kalau ada kawan tu yang agak lemah pelajaran tu, tolonglah dia. Tolong berikan dia, bantuan. Berikan bantuan, itulah tolongan kita. Tak mesti menolong tu dengan uang ringgit saja, atau dengan makanan, jasa, tenaga, nasihat, beri semangat sama kawan supaya dia lebih giat lagi, belajar lagi, sungguh-sungguh lagi bekerja. Menolong sudah, Doktor. Itu menolong. Menolong supaya apa? Supaya dia belum begitu paham, supaya lebih memahami lagi pelajaran-pelajaran atau urusan-urusan yang akan diselesaikannya. Itulah orang yang baik. Macam itulah kita hidup di muka bumi Allah ni. Oleh kerana itu puasa melatih yang demikian. Jangan karet, tapi suka memberi pertolongan. Kalau kita suka memberi pertolongan, maka Allah akan melapangkan kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Dan bukan itu saja, bahkan Allah akan memberikan kita rezeki yang murah. Karena menjadi orang takwa, orang suka menolong. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberikan jalan mudah, jalan keluar, penyelesaian apa masalah yang dimudahkan oleh Allah SWT. Dan Allah beri kepadanya rezeki yang tidak disangka-sangka. Jadi tak perlu kita minta balasan kepada orang yang kita tolong. Allah memberi balasan hebat lagi. Kalau kita minta balasan dari orang miskin, kita tolong orang miskin. Aku sudah tolong kau. Kalau yang berkata-kata tu, Doktor. Berapalah pertolongan yang boleh sampaikan oleh orang yang miskin. Jika berlakunya, maafkan saya Ustaz, jika berlakunya perkara sedemikian, umpamanya dikata-katai, maka akan batallah pahala amal yang telah pun dilakukan sebentar tadi. Habis dia. Padam dia. Oleh kerana itu, Allah sebut dalam Al-Quran, la tamnun tastaksir, la tamnun tastaksir, jangan engkau menolong itu untuk meminta balasan. Allah balas. Allah membalas. Allah Maha Kaya, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Oleh kerana itu, pertolongan Allah, itu yang kita tertolong hamba Allah, Allah akan tolong kita. Pasti. Itulah didikan puasa itu.
Betul. Yang menghaluskan menjadi insan yang berbudi pekerti yang mulia, berbudi pekerti yang tinggi. Allah mudahkan rezekinya, Allah berikan keberkatan dalam rezeki. Barakah rezeki itu. Betul sekali. Ya, dan perlu juga diingat bersamalah ni ya, selain daripada mengungkit-ungkit pemberian pertolongan ni, ia akan bakal membatalkan amal kita ni tu. Adalah lebih baik kalau orang pertolongan itu disembunyikan. Ibarat ini adalah dikasih ibarat tangan kanan yang memberi, tangan kiri tidak menerima. Dan perkara ini lebih dekat kepada ikhlas. Ma tunfiqu yaminuhu la ta'lamu shimaluhu, kata Nabi. Apa yang diberi oleh tangan kanan tu tidak diketahui oleh tangan kiri. Maknanya ya, bukanlah kalau memberi tangan kanan sembunyikan tangan kiri. Tak ada macam tu. Apa dia? Ya, jangan diungkit-ungkit, jangan disebut-sebut. Kalau indah saya tolong sana tu memang dah ada harapan gitu. Tak boleh. Ya, dulu dia tu ya, mana dia dapat belajar tu? Mana dia dulu pandai tu? Kalau indah saya ajar dulu tu, mana tahu dia matematik tu. Lombap dia tu. Apalagi sebutnya lagi memang keturunan orang tu keturunan lembab tu, lagi bahaya lagi. Oleh kerana yang demikian kita digalakkan supaya menjadi insan pemurah, suka menolong. Dilatih melalui puasa supaya apa? Supaya merasa sependeritaan, sepenanggungan. Kalau kita ya umpamanya berkemampuan, macam mana kawan tu supaya berkemampuan? Dibantu. Baiklah. Jangan pula udah dia dalam keadaan ya doib, didoibkan pula. Itu bahaya tu. Islam tidak menggalakkan. Sama-sama mempermudahkan insyaallah doktor. Baiklah. Terima kasih doktor. Jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah dia penontonnya bersama kita yang mulia Dr. Andas Haji Muhammad Syahruni Haji Abdul Kahar yang bersama dalam segmen Ramadan bulan mulia pada hari ini. Memang satu tajuk yang menarik, membawa ketenangan kepada habis kita, saya pasti yang ada turut menyaksikan segmen ini, dan kita harapkan juga dalam pengisian sampai pagi hari ini akan dapat memberikan kita ni manfaat.